Saya sebenarnya account ni saya hold daripada hari Jumaat. Naik turun, naik turun, naik turun. Kalau korang tengok daripada hari apa ni, daripada 21 dan 9 main sini. Saya dapat sell daripada sini lah kawasan dia. Nampak semalam apa langsung tak close, sedangkan turun kat sini dah semalam. Tapi tak tahulah saya nak close sebenarnya. Kalau tengok weekly candle macam boleh terjun lagi GG sebenarnya. Itu sebab saya tak close. Lagipun hari ini 26 hari bulan 9 2023, hujung bulan candle patutnya memang kena berhati-hati. Tengok full margin sejauh mana dia boleh turun hari ni. Kita tengok ni. Ni kawasan support dia kuat lah, mampu je nak pecah hari ni ataupun dia main kat range ni juga. Kita tak pasti. Kalau korang tengok video saya yang sebelum ni, sayang ni saya dapat sell GG. Kalau korang tengok video daripada pucuk lagi saya kejar, tapi itulah. Daripada atas ni lagi saya kejar GG. Mungkin lepas ni saya akan buat satu account untuk monthly. Saya akan hold je. Yang lain saya akan main daily macam biasa, macam biasa sebelum buat sebelum ni. Kita tengok account apa saya guna. Account SM. Siapa yang tak ada lagi account SM nak cuba rasa performance, korang tengok lah untung tak untung. Kalau modal korang kecil pun tak ralat nampak ni. Support margin. Siapa yang baru nak buka account SM 100% dia bagi. Maksudnya korang depo $40, $40 lagi korang dapat. In case kalau MC $40 yang kat atas ni, MC masih lagi boleh entry. Itu sebab saya sayanglah nak pergi ke broker lain. Bukan tak ada broker lain, saya daftar belum ni macam-macam broker saya masuk. Tapi SM juga lekat ke hati. Banyaklah claim dia. Nanti kalau korang tengok video saya yang lama-lama, ada SM loyalty point saya tebus. Bila kata kita dah depo ke MC ke, boleh claim lagi SM loyalty point tu. Kurang-kurang emergency dapat juga kurang entry. Ok, sekian sahaja video. Siapa yang tak ada lagi account SM, korang nak cuba, boleh tekan pada link description dekat komen ataupun dekat description video. Ada saya letak link. Korang try tu, serius cakap, terbaik SM. Ok, sekian sahaja. Saya memori tak berapa nak kuat, terpaksa tak boleh nak buat video lama-lama. Kalau hujung bulan ataupun nak tutup bulan ataupun nak close weekly candle, korang kena banyak W1 lah, fokus weekly candle. Kalau macam hari ni 26 hari bulan 9, banyak fokus candle bulanan. Banyak fokus candle bulanan. Okey, sekian sahaja video saya. Apa-apa nanti saya update semula. Assalamualaikum.